Hi guys, saya Wei Wei. So last episode saya tak ada duit untuk settlekan itu bill shopping kan. Saya pasti pilih yang. So ini baju saya akan pilih untuk training lah. So ambil tiga saja lah. Saya ambil je lah, cameraman. What? So producer ada bagi saya challenge. Dia cakap kalau saya settlekan 8 trick shots, dia akan settlekan itu shopping bill. So let's start the challenge. Guy lah. So sekarang nak buat ni between the legs. So let's try. Dah. Guy. Dah. Ah. Wah. Ya, ya. Okay, okay, dapat. Penat ni, weh. So, next challenge ni yang Lintan buat. So, saya tak tahu itu nama dia apa. So, kita panggil dia Lintan Trick Shot Group. Okay, so, that challenge. First blood. Ah. Triple kill. Okay lah, dapat tiga. First try. Nice. Next trick shot ini, panggil apa kita? Backhand behind the back. Yang ni Excelson yang buat. Okay. Wah. Wah. Guy. Ayah. Tak ideal. Ah. Tak ideal. Ah. Okay. like finally. Okay lah, dapat. So next trick shot ini kita panggil Peter Gate trick shot. Sangat-sangat famous lah. So saya rasa ni easy lah, easy. Easy. Dapat. Okay. So next trick shot ini macam Peter Gate punya, tapi kita panggil inverse Peter Gate trick shot. So next trick shot yang tadi Witting Girls buat, kita panggil between the legs, tapi hala itu badan hala belakang. So let's try. Ah. Okay, dapat. So, next trick shot. Saya pun tak tahu nama dia apa. Peter Gate trick shot. So, let's go. Too easy! No, that shit is too easy. So, saya akan check out kuat sikit kerana sekarang surah hujan. So, next trick shot itu yang tadi Bunsak Ponsana buat ni, behind the back. But kat sini lah, kiri side lah. Ah! Ayah! Oh, pening. Okay, dapat. Yes lah. Dan nampak baju saya sudah. Cabaran berjaya. Okay, thank you bang. Alright. Thank you bang. Kalau kau orang suka video ni, please tolong like, comment and share. So, kalau kau orang nak minat untuk tengok apa-apa content dari saya, boleh komen kat bawah. Saya akan tengok dan try to make it. Okay. Thank you guys. Oh. Okay, thanks, bye. Sorry, ini slogan saya. Tak boleh lupa.